Allah ini lafaz jalalah, lafaz kan, nama diri yang wajib wujud. Diri yang wajib wujud itu namanya Allah. Diri yang wajib wujud, lagi ghaib, lagi tiada diketahui pada hakikat sebenarnya. Diri tidak diketahui hakikatnya, namanya Allah. Baik, Allah itu diri yang wajib wujud, yang tiada diketahui pada hakikat sebenarnya. Dia mempunyai sifatnya sempurna, kamal. Dia mempunyai sifatnya indah, jamal. Kalau dah kata sempurna, indah, baik, mulia, terbaik, takkanlah buat benda hodoh-hodoh lebih kurang. Tidak. Mesti dibuat dengan kemahirannya, dengan kehebatannya. Orang dipakar buat di bagian arkitek, tentu dia punya kepakarannya, nak bentuk bangunan dan sebagainya, lukisan dia. Itu pelukis yang taraf dunia punya kan, nampak simple, cantik gitu ya. Ambil cat pun dia situ, penjahit itu pun cantik nampak, sebab dia buat dengan kesenian dia. Adapun kita yang mata buta, bukan ahli dalam menilai seni itu, hodoh sungguh, gitu-gitu dia. Cat apa dia lukisan apa di sini, bukan ahli. Tapi orang ahli seni itu nampak, sebab itulah sampai letak harga sejuta harga lukisan tu, sebab orang seni memandang. Sekarang kita mata buta, kita nampak buruk tu terus buruk, dah. Sekarang kita nak memiliki mata seni itu supaya apa? Memandang semua ni indah dengan kaca mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan dengan nafsu kita. Nafsu kita ni kalau dah nampak orang tu jahat terus. Kita ini sememangnya kalau berada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, apakah kita akan fatwakan kepada Hindun yang memamahnya hati Sayyidina Hamzah? Apakah kita akan fatwakan kepada Wahsy yang menombaknya Sayyidina Hamzah? Kita kata agak-agaknya waktu zaman, kalau kita ada zaman tu, ni confirm neraka. Confirm neraka dah, melukakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Confirm neraka dah masa ini. Tetapi dilihat dalam sejarah Islam, rupanya dua ini masuk Islam. Jadi kita jangan cepat menghukum, pandang indahnya. Tuan-tuan, bukankah adanya orang kafir itu hikmahnya supaya kita rasa betapa nilainya Islam? Dikarenakan ada orang kufur pada Allah Ta'ala, barulah kita tahu nikmatnya iman. Bila ada orang buat jahat, kan, baru kita tahu nilainya buat baik, soleh. Adanya orang fakir miskin, baru kita tahu nikmatnya dari orang kaya. Nah begitu, hikmah sebagai satu hikmah. Maka kita nak cari pandang hikmah itu macam mana. Sebab itu pengajaran kita ni nak menyingkap bagaimana mata hati kita ini sentiasa menatap dia. Semua indah. Indah. Cuba lihat pengalaman kita yang lepas, kan, kehidupan kita yang huru-hara dulu. Bukankah kalau kita mengenangkan balik, kita berdoa bulat hati kita, ya Allah, Engkau ya Allah, tak boleh ya Allah, Engkau ya Allah, tolong aku ya Allah, ampun aku ya Allah. Sebab Allah dah minta air mata dah. Tetapi orang yang tak ada pengalaman dalam sejarah hitam gelap itu, dia cuma daripada anak tok guru, masuk madrasah, kan, orang cium tangan bapak ni, tangan dia pun orang cium juga. Orang beri envelope beberapa, dia pun dapat envelope juga, anak tok guru. Bila dia dah meninggal, dia pun, bapak dia meninggal, dia pula jaga madrasah, Masya Allah, kan. Dia tidak ada pengalaman dalam seperti orang-orang yang bermasalah. Doa pun biasa-biasa je. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum rabbana saghfir. Doanya sama, Allahumma ighfir lana dhunubana. Tapi orang yang buat maksiat nak terungkap pun tak terungkap. Sebab apa? Malu sangat-sangat dengan Allah Ta'ala. Nah, cuba tak kita doa waktu sehat dan waktu sakit macam mana? Yang mana lebih padu kita berdoa gitu? Lebih bulat. Waktu sakit lah.
sakit. Senang musibah waktu bila? Waktu musibah. Itu hikmah. Kita kan, kalau dicubit, kita memandang tak ke arah dan cubit tak? Siapa ni cubit orang? Ha? Cuba lepas sentuh kawan, cubit sikit. Apa cubit ni? Kena pula kerani cubit kita. You ni. Sebenarnya Allah ni beri musibah pada kita, bawa cubit-cubit sayang tu namanya. Supaya apa? Pandanglah dia balik. GST, pandanglah dia balik. 3 sen naik seminggu, pandanglah dia. Tu ya. Kamu tak pandang macam mana? Jadi kalau tak pandang, baiklah kalau tak nak pandang juga, aku ketuk depan dia, ketuk pula, tengoklah dia. Cubit-cubit, tak nak pandang juga, kena ketuk nanti. Sebenarnya ketuk kekasih. Kita bercinta, kekasih dan kita. Awak ni datangnya, saya tak tahu dia. Oh, pandang muka saya pun tak nak ketuk. Sakit dah. Boh sakit nampak tu, pandang. Allah bercubit kita sikit-sikit je. Jangan sampai Allah ketuk kita. Jangan. Pandang cepat, hadapkan hati kita pada Allah. Kalau dia ketuk nanti tak tahan kita dia buatnya. Negara lain Allah dah ketuk dah. Meletup sana, meletup sini, bunuh beramai-ramai, bakar terang-terang. Macam mana? Kita belum lagi. Ini lihat masih aman lagi, masih boleh berlari lagi, masih boleh berjalan-jalan santai lagi kan. Tak kena ada polis, askar berjaga meletupnya. Macam mana kita? Syukurlah dulu tempat ni. Jadi kita ni untuk, seperti Hasan Basri berkata, untuk mengangkat azab di tempat kita ataupun umat ini, buat dua perkara, perbanyakkan dua perkara. Banyakkan istighfar, taubat, dan banyakkan selawat. Itu dua perkara itu. Jadi Allah Ta'ala bersifat kamal sempurnanya, jamal indah itu, maka dia menciptakan alam ini. Ciptaan itu terhasillah daripada kedua-dua ini, gabungan ini, maka terhasillah positif dan negatif. Zahirnya baik, hakikatnya baik sebab datang daripada pihak yang baik, sempurna, indah. Zahirnya buruk, hakikatnya baik juga sebab datang daripada sempurna dan indah juga. Kamal sempurna Jamal indah. Itu nak latih diri kita supaya mana indah. Sebab itu hikmah saja Yang buruk tu hikmah. Allah ciptakan neraka pun hikmah. Ketika Allah ciptakan neraka, tidak tertanggal ataupun tidak terwujud sifat sempurna dan indahnya itu. Tidak. Tetap masih ada sayang, tetap masih ada lembut, tetap masih ada pengampun di situ. Seorang bapa simpan rotan dalam rumah gantung rumah tu. Adakah bapa itu benci anak-anak? Bukan. Itu tanda sayang, rotan itu tanda sayang. Bila anak tak solat kita rotan. Perbuatan rotan kita itu tanda sayang, bukan tandanya benci, tidak. Anak bermain pasir di depan rumah, maghrib-maghrib takut menculik nanti. Nama Edis lagi, kan waktu tu masuk nama Edis di orang. Sekarang si Edis pun mau mati terus. Dicubit ke telinga anak, diri buat masuk. Itu tanda benci, tanda sayang. Tanda sayang. Tetapi anak yang tak faham dan kurang ajar itu, mama, saya saman mama bawa pergi dia. Ni hak asasi manusia, tak boleh tarik lah, putus ni kena saman mama ni lah, mama ni lah. Kurang ajar budak ni. Jadi kita nak katakan kurang ajar. Pandang Allah Ta'ala. Indahnya ciptaan ini sebenarnya nak mengkhabarkan diri dia sebenarnya. Jangan cerita kita ni sakit pening, senang susah, untung rugi, baik buruk. Dalam cerita ini nak kembali nak menunjukkan tajuknya itu. Tajuk dalam cerita itu. Atau kita duduk dalam arena TV, perfilman dan sebagainya. Mesti dalam cerita lihat bertajuk kan.
Tajuk tu menunjukkan dalam cerita ni kan. Contoh tajuknya apa? Pedang Sakti. Dan cerita nanti pewaris pedang sakti, perebutan pedang sakti, pertumbuhan kerana merebut pedang sakti. Itu cerita. Sarung pedang sakti telah hilang. Pedang saja, sarung dah hilang. Ya. Cerita itulah keturunannya, perebutannya, tahtanya, semua berkaitan dengan pedang sakti. Begitu juga cerita kita di dunia ini, sakit, sembuh, untung, rugi, senang, susah, sempit, lapang. Ini jangan cerita dia. Apakah tajuk dia? Tajuknya Allah. Sembuh, Allah sembuhkan. Sakit, Allah datangkan. Rendah, Allah yang rendahkan. Tinggi, Allah yang meninggikan. Hina, Allah yang menghinakan. Seperti namanya muzil, yang menghina. Sesat, Allah sesatkan. Seperti nama Allah Ta'ala mudil, yang menyesatkan. Itu asma sunnah tu tertampar situ, nampak. Hadi, dah jahat macam mana, umur 70 boleh patah balik cari Allah tu. Dulu Masya Allah, dunia ini andanan punya. Setelah umur 70, pakcik ni dulu, aku tahu dia ni memang gangster kat kampung ni, tapi dia sekarang jadi bilan masjid tu, siap tu Allah. Tak cakap banyak, terus berdoa, banyak amal sunat dia buat, banyak amal qada dia buat. Allah nak beritahu, akulah hadi, pemberi petunjuk. Akulah ghafur, yang mengampun. Akulah al-afu, akulah yang memaaf. Akulah latif, yang maha lembut, maha halus. Aku lembutkan hatinya, aku haluskan hatinya, pribadinya. Dulu kasar, gaduh dengan orang, ambil upah bunuh orang, ambil upah pukul orang. Tapi boleh, dia terus siap ni, Allah. Cuba fikir tu. Semua ceritakan Allah sebenarnya. Tajuknya Allah. Jadi kita nak bekerja, kita perlu sakit, pening, berita, sengsara ni, semua tajuknya Allah. Tuan-tuan, kita diuji dengan musibah. Kita hanya perlukan sabar, redha. Ketika musibah ni terdapat itu, bisnes kita jatuh, ada riak tak ada tu? Riak tak ada ya? Sombong? Tak ada juga ya? Ujub panggil diri pun tak ada juga. Sum'ah, nak ceritakan pada orang, nak cerita pun segan lah. Tak ada penyakit itu. Tapi kalau kita duduk kat masjid, senang-senang saja riak hinggap kepada kita. Senang-senang saja wujud panggil diri dengan amalan kita. Senang dia dapat begitu. Diserang-serang habis-habisan kita. Memimpin-mimpin, datang lagi, datang lagi. Tapi kalau sakit stroke di rumah, ada riak? Tak ada. Bermakna jalan seorang itu untuk bertemu dengan Allah, untuk aplikasi diri kepada Allah Ta'ala, untuk mengenal Allah Ta'ala, sebanyak nafas turun naik, sebanyak itulah nak mengenal Allah Ta'ala, nak menuju pada Allah Ta'ala. Bukan satu jalan sahaja. Seorang itu mungkin diberi kekuatan untuk berpuasa, Rejab puasa, Syakban puasa, Ramadan dah tertentu lagi, masuk Syawal puasa 6 lagi, Isnin Khamis, bulan cerah 13-14 berpuasa terus. Dia berkuat. Ada pun kita ni, berperang habis-habisan untuk Ramadan, saya berperang habis-habisan. Nak sunat Syawal tak juga kan. Azam dia ingat insya-Allah, tapi sampai Zulkaidah tak ada Syawal dah. Ada setengah orang malam, bangun malam, pukul 3 terbangun, pukul 3 terbangun, 3:30 terbangun, itu ibadat. Ada pun kita subuh pun berjuang habis-habisan, kadang-kadang cerah dulu. Dia cermin rumah kan gelap kan, sentiasa gelap. Pukul 7 gelap lagi lah, gelap lagi. Betul. Ada orang pula dia ada harta, lembut, senang dia pergi. Orang minta rumah, minta pergi, tak tanya kamu ada sijil, ada permit tidak, beri dia. Ada minta izin pihak mana, beri tak kira. Nak resit tak, nak resit. Nak resit lepasan cukai tak ada. Pergi tak. Mudah pula. Ada pun kita ni bukan kata nak memberi, minta je rokok kawan.
Jadi kalau orang kaya, dia boleh gunakan harta dia itu untuk sampai pada Allah dalam infak. Bermakna gagal orang miskin, miskin. Nah, si miskin ada jalannya sendiri. Sabar saja, redha saja dengan kemiskinan, kefakiran itu. Dia akan sampai dengan sabarnya itu. Si kaya bersyukur dengan Allah, maka dia infakkan harta dia lagi. Tambah kata, dia infakkan lagi. Dia bersyukur dengan hartanya. Bukan masalah harta kaya atau miskin. Masalahnya bagaimana cara kita berinteraksi dengan Allah Ta'ala. Kamu bersyukur, kamu sampai. Kamu sabar, kamu sampai. Sama saja. Ada orang anaknya soleh, ada orang anaknya Masya Allah, bermasalah. Yang soleh bersyukur dengan anak soleh. Yang anak lagi tak sabar, anak sabar. Nasihat dah. Nah, tapi tak jalan. Jadi manusia itu bisa sampai perkataan dengan berbagai cara, ya, bukan satu cara saja. Allah tu hikmah dia banyak, terlampau banyak hikmah dia. Diri kita di alam roh telah mengenal Allah dengan pandangan yang dibuka secara kasyaf dan memuji Allah dengan nur Allah, memuji Allah dengan sifat Allah Ta'ala juga. Allah yang memuji dirinya. Hakikatnya bukan kita lah. Sebab puji itu ada 4. Puji Allah kepada Allah, puji Allah kepada makhluk, puji makhluk kepada Allah, puji makhluk kepada makhluk. Puji Allah pada Allah, dapat pada Allah. Puji makhluk pada Allah, Allah gerakkan lidah, Allah berikan ilham pada makhluk untuk puji dia, dapat pada Allah juga puji itu. Allah puji pada makhluk pun dapat pada Allah Ta'ala juga. Kenapa? Dia puji pada ciptaannya itu sendiri. Dia mengangkat diri sendiri. Nah, yang keempatnya puji makhluk pada makhluk. Nah, si B ni Allah cipta dia, buat perbuatannya baik-baik, soleh. Si A ni pula diberikan ilham dan memuji pada si B. Sekarang puji siapa puji atau puji siapa? Allah puji Allah juga. Jadi ketiga ini, puji Allah kepada makhluk, puji makhluk pada Allah, puji makhluk kepada makhluk. Ketiga-tiga ini sebenarnya hakikat satu saja. Puji Allah pada Allah. Jadi kita kalau ingat Allah, ibadat kuat macam mana pun, jangan nampak diri. Itu semua daripada perbuatan Allah, kehendak Allah, kuasa Allah, sifat Allah, yang mana dia memuji dirinya sendiri. Sebab itu kalau siapa bertakabur, berbangga diri, dia telah dicop sebagai perampas pakaian Allah, selendang Allah. Jadi selendang Allah Ta'ala itu pakaiannya adalah membesarkan diri. Jadi kita telah merampas pakaian Allah Ta'ala itu. Jadi kita roh juga adalah kaku. Tiada baginya sifat melainkan Allah mempersifatkan ia dengan diperlihatkan, dengan diperdengarkan. Roh pun sama dengan jasad. Jasad tak boleh melihat. Roh pun tak boleh melihat. Jasad tak boleh mendengar. Roh pun tak boleh mendengar. Diri kita tidak hidup, tidak boleh hidup. Roh pun begitu juga. Kerana berkuasa, berkehendak, berilmu, hidup, melihat, mendengar dan berkata-kata itu sifat Allah. Adapun jadi kita dalam alam ini dipanggil infial, tempat kesan ataupun tempat bekas nak menyatakan perbuatan Allah, sifat Allah, asma Allah dan nama Allah. Kalau tuan-tuan nampak, tuan-tuan buat ibadat soleh, banyak buat amalan, itu sebenarnya nak menyatakan perbuatan siapa? Yang menggerak-gerakkan itu Allah yang menggerak-gerakkan. Baik, nampak soleh baik tu, nak menyatakan baiknya siapa tu? Oh, mulianya dia, akhlaknya, nak kata mulianya siapa? Allah juga. Itu cara kita memandang. Barulah bebas daripada riak, baru bebas daripada ujub pada diri, baru bebas daripada takabur dengan amalan dia. Bebas itu. Itulah ikhlas. Itulah ikhlas. Setelah memandang satu pihak dia, pihak dia, itu memandang diri. Itulah ikhlas. Kadang-kadang kita memahamkan ikhlas pun sampai istilahnya terbelit-belit. Kita pun pening juga. Ikhlas itu buat kerana Ta'ala. Baiklah, macam mana buat kerana Ta'ala? Buatlah kita buat untuk Allah Ta'ala. Tak ada lain. Macam mana cara nak buat? Hati kita kalau buat, hati kita sejuk dan kita tidak mengharapkan apa-apa daripada Allah Ta'ala. Masih lagi terkunci dengan simpulan kata-kata itu. Kita buat tapi tak nampak daripada pihak kita.
Bukan kita buat sebenarnya. Nampak dia gerak-gerak amal soleh kita itu, nah, kita dipergerakkan, kita dipermuliakan, kita diperbaikkan. Semua daripada pihak Allah Ta'ala, bukan pihak kita. Itulah hakikatnya ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Kamu sembah Allah Ta'ala ka'annaka, seolah-olah kamu memandang dia. Pandang Allah. Allah yang gerakkan, Allah yang memuliakan, Allah yang membaikkan, Allah yang meninggikan, Allah yang memandaikan. Bukan pihak kita. Nah, baru bebas daripada riak. Nah, kalau tak ada riak, ikhlas itu. Allah persifatkan ia dengan diperlihatkan, diperdengarkan, diperkalamkan, dipertuturkan, diperhidupkan, diperkendakkan, diperilmukan, diperkuasakan tanpa alat zahir seperti mata. Ruh pun melihat, diperlihatkan. Ruh juga mendengar, diperdengarkan tanpa alat. Tanpa mata, tanpa telinga, tanpa lainnya. Apabila ia dimasukkan dalam sarung badan manusia, maka segala alat anggota badan berfungsi. Artinya nampak macam berfungsi. Mata boleh melihat dah mata. Tidak. Telinga boleh mendengar. Tidak juga. Lidah boleh berkata-kata. Sebenarnya tidak juga. Habis yang boleh berkata-kata tu macam mana tu? Diperkatakan. Boleh melihat tu, diperlihatkan. Hidup tu bergerak-gerak tu, diperhidupkan. Bermakna menerima pantulan sifat-sifat Allah. Bila dia dimasukkan dalam sarung badan manusia, maka segala alat anggota badan berfungsi dengan kadar yang ditentukan sesuai dengan alam zahir pula. Tiada tujuan lain kita dimasukkan dalam badan yang lengkap dengan alat tersebut, melainkan agar tetap bertauhid dan bertasbih padanya. Itulah tujuannya. Tetap tugasan kita begitu. Jadi kalau dulu dalam alam roh, bertauhid, bermakrifat, memandang Allah Ta'ala serta memuji padanya, sekarang juga di dunia itu juga, itulah juga tuntutan yang sama. Disuruh memandang, bertauhid, mengenal, bertasbih padanya. Cuma alam saja berbeza. Kenapa bertukar alam? Sebagai satu ujian. Nak tengok, betul tak cinta kau? Betul tak makrifat kau pada aku? Dulu kau dah kenal, sekarang aku cempak kau dalam dunia ini, dalam sarungnya. Cuba lihat, boleh tak kau kenal aku? Pandanglah aku. Sebagai satu ujiannya. Cuba lihat ayat seterusnya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidakkan jin dan manusia itu melainkan untuk mengabdikan diri padaku. Maka pengabdian yang paling utama ialah mengenal Allah Ta'ala. Seperti dalam ayat tafsirannya, setelah mufassir mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yang menjadikan jin dan manusia itu illa liya'budun dengan mana illa liya'rifun, melainkan mereka mengenalkanku. Ya'rifun, mengenal. Jadi apakah ibadah yang paling besar, paling utama? Ibadah paling besar, paling utama itulah mengenal Allah. Itu yang paling besar sekali. Solat Ustaz? Ya, solat tu pada amalan fizikal kita dan akan dipeksa betul besok. Tetapi solat itu akan ditendang keluar, dibuang bagikan kain yang buruk, dicumpak begitu saja, tak ada nilai kalau tidak mengenal Allah. Jadi sebab itu kaedah kita di sini, setiap amalan yang diterima Allah pastinya sah, tetapi bukan setiap amalan yang sah itu diterima Allah. Kalau fiqh menentukan amalan kita sah atau batal, ada pun tauhid menentukan amalan kita diterima ataupun ditolak. Sebab itu mengenal Allah Ta'ala terutama. Iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah. Boleh saja dibaca na'buduka, kami sembah engkau. Tapi ayatnya iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah. Maka di situ telah memberi isyarat, Allah telah menghendakkan kita supaya kenallah dirinya, na'budu, barulah sembah sempurna. Jadi bukan kata kau tak kenal Allah Ta'ala sembahyang tak sah, sembahyang sah, tapi kita nak sempurnanya. Macam mana supaya diterima Allah Ta'ala? Kita diperintahkan menunjukkan dirinya pada pandangan, pendengaran dan pernafasan, rasa, sentuhan dan gerak diamnya. Jadi tuan-tuan kerja apa pun tak masalah, tetapi biarlah rasa bersama Allah. Pandai kita masuk ke hospital, nampak troli bergerak malam-malam, jaga bini sakit, jaga bini. Troli bergerak, nak sekarang sejuk, macam ada benda. Kenapa ada benda apa, nampak tak? Tak nampak, tapi mesti ada benda ni. Benda apa? Nampak tidak? Datang ke pejabat seorang-seorang, nampak kursi bergerak kan. Laptop terbuka gitu tengok, macam mana? Mesti ada benda ni. Benda apa? Tak nampak.
boleh rasa, mana kita mungkin geria untuk merasa benda tak nampak tu. Tapi kita solat, tak rasa Allah bersama kita. Tak rasa Allah bersama kita. Ni kita pengajian kita nak ada rasa, feeling. Saya dah rasa tentang segi ilmu sifat 20 ni dah lama belajar kan. Tapi kalau belajar bab solat, ada praktikal dia. Kalau belajar bab haji, ada praktikalnya. Tetapi belajar bab solat bukan sepanjang masa solat. Solat paling 5 waktu saja. Belajar bab haji, musim haji saja ibadatnya. Belajar bab puasa, Ramadan dia puasa, dan lain nak puasa-puasa, nak puasa dah. Belajar bab zakat, ada harta bab zakat, ada harta minta zakat. Belajar ilmu faraid, ilmu pemenang harta pusaka. Kita mati dulu, nak bagi macam mana? Ataupun bapa kita meninggal, tak kena harta pusaka, nak bagi pun tak boleh. Belajar saja. Tetapi bila belajar ilmu tauhid, setiap nafas turunan naik wajib mentauhidkan Allah. Setiap saat. Setiap saat. Itu pentingnya kita kata belajar ilmu tauhid itu untuk mengenal Allah. Ramai kan orang sekarang tension, stres, risau, bunuh diri. Dulu payah nak dengar orang Melayu bunuh diri. Sekarang dah ada pula orang Melayu bunuh diri. Sebut seorang Melayu, orang diri agama Islam. Macam mana tu tak tenang hidup tanah agama Islam tu? Kita sebagai orang Islam kena hidup tenang. Macam mana? Ingat Allah. Fa'inama tuwallu fasamidullah. Kemana saja kamu menghadap, di situlah wajah Allah. Maksudnya apa? Di mana saja kamu menghadap, di situlah kamu akan melihat identiti Allah Ta'ala. Sifat-sifat Allah terbentang luas ni. Nampak saja ciptaan alam ini. Sebab itu menyatakan pencipta itu hidup satu. Lihat langit dan bumi ini. Sebab itu menyatakan yang hidup itu mesti berilmu. Takkan sejahil buat benda-benda seperti ini. Kalau dah kata hidup, sebab itu dia berkehendak. Bukan terjadi sendiri-sendiri ni tak. Mesti terjadi. Dia memang kehendak Allah Ta'ala. Kalaulah lemah, mana mungkin mencipta alam ini? Mesti kuat, kuasa itu. Lihatlah manusia. Melihat, mendengar berkata-kata. Takkanlah pencipta kata hebat itu. Dia cipta makhluk yang boleh melihat dan berkata-kata, mendengar, sedangkan dia buta pekat bisu. Mustahil. Rupa-rupa penciptaan alam ini nak menyatakan dirinya itu. Sebab kembali pada tajuk dia. Tajuk dia apa? Allah. Itu cara kita memandang. Di kali itu nafas turun naik kita sentiasa berpahala. Itu namanya zikir nafs, zikir nafas. Sakit stroke kat rumah pun pandang Allah, redha. Nafas turun naik berpahala terus. Kita sejak kita nikah 30 tahun, dulu manis mulut dia, tapi sekarang bisa pun dia manis bisa. 30 tahun bertahan. Justru itu jangan ceraikan dia. Kerana apa? Selama 30 tahun kita bersabar dengan dia, Allah bersama kita. 30 tahun Allah bersama kita. Inna Allah ma'as-sabirin. Allah Ta'ala bersama orang sabar. Kalau kita solat mungkin kita tak sama Allah. Allah tak sama kita. Tetapi kalau bila kita tahan isteri kita dengan celoteh di mulut dia tu, Allahu Akbar. 30 tahun tak boleh Allah jadi rumah dalam rumah tu. Dah macam mana Allah tu? Sabar. Tak perlu lagi zaman kita ni, tak perlu lagi pergi ke hutan, ke gua lagi lah. Tak perlu. Kekal istiqamah dalam rumah tu, insya-Allah. Kalau tuan-tuan ada kerja di luar, kerja siap-siap, segerakan siap, cepat-cepat di rumah. Untuk apa? Terima dugaan itu. Kerana apa? Apa yang dicelotehkan itu, ini untuk hari ini sahaja. Sebenarnya punya ada tak? Dia tak ada dah. Besok belum tentu ada lagi. Dia sabar satu hari ini, untuk hari ini saja. Tunggu sekejap, sabar sikit sampai malam nanti. Sabar. Bangun saja besok, hidup lagi boleh. Sabar untuk hari ini pula. Yang semalam punya dah tak ada. Besok belum tentu lagi. Besok-besok kita dah tak bangun. Selesai masalah. Kita diusung meninggal dulu, tak masalah. Tak dengar dah besok. Dah masuk kubur tak dengar dah dia suara. Jangan takut. Dua keadaan. Sama dia mati dulu atau kita mati dulu. Kalau kita mati dulu, tak dengar lagi suara dia. Kalau dia dah mati dulu pun tak dengar suara dia.
Cuma kita tu ada point cerita lah. Sedih juga, sedih kan. Kita pun tahu sedih tetap sedih. Tapi sedih. Kalau dulu panggil Pak Haji, sekarang panggil Abang Haji pula. Wahai makhluk yang kuntum dan di mana saja kamu berada. Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan apa yang kamu perbuat. Allah yang memperbuatkan kita datang ke surau ini. Allah yang memperbuatkan kita untuk bangun malam. Pandanglah dia, bersyukurlah kepada dia, bukan kita. Allah yang menggerakkan ilham, memberi ilham, menggerakkan kita untuk infak fisabilillah. Pandang dia, bukan kita. Begitulah juga kita diwajibkan menetapkan dirinya dalam perbuatan yang merangkumi aspek kesempurnaan ini, kesempurnaan ya, menyuruh kehidupan insan sama ada ibadat dan ibadat ada tauhid, pendidikan, begitu juga perbuatan, pekerjaan, perniagaan, makan minum, permainan politik, perundangan, hiburan, pergaulan, akhlak dan lainnya. Tak salah benda itu, tuan nak berhibur, silakan pergi rehlah, pergi piknik dan sebagainya. Politik, perundangan, perkahwinan, silakan, tetapi bawa tauhid dalam kehidupan. Maka setiap orang bertauhid itu, apa kerja buatnya itu pun tetap jadi ibadat. Wabillahi taufiq, insya-Allah tanda setakat itu dulu. Namun apabila diri kita berada dalam badan Wabillahi taufiq, insya-Allah pada taqabbal minna innaka samiyul alim yang mana kita Ibrahim da Rasulullah wa tahir sallallahu alaihi wasallam.